Hai, saya Sean daripada Blastermania. Hari ni kita ada lagi unboxing. Dan unboxing mode pada hari ni hampir sama dengan apa yang kita buat sebelum ini. Okay, jom kita lihatlah tanpa cerita panjang . Ni dia. So, pada hari ini dia produk daripada Rensiang lagi. Baru dalam 2-3 hari lepas kan kita buat rensiang AKM-47V3 yang version ketiga tu. Dan sekarang pula sudah ada AKS-47. Alright, so ini adalah kotak rensiang yang model ni. Dan kalau anda perhatikan di sini, dia ada number pattern lah. Number pattern untuk blowback dia. Alright, jom kita lihat apa yang ada di dalam dan apa perbezaan dia dengan AKM-47. So, mula-mula ada cermin mata keselamatan. Ini yang penting, anda kena pakai sentiasa semasa dalam permainan dan kawasan permainan . Mesti kena pakai . Mesti kena pakai . Okey, lepas tu ada yang ni, memang dia punya rail lah untuk anda letak attachment semua, tapi ada orang yang tak minat dengan ni. Dia nak style original lah, lebih menarik. Okey. Mac dia memang sama dengan version yang sebelum ini. Dengan version ketiga memang dia berkongsi Mac yang sama lah. Alright, so sekarang kita lihat perbezaan yang paling utama antara AKM-47 dengan AKS-47. Apa beza dia? Okay, so kotak kita letak tepi. Ini dia. So anda nampak tak perbezaan yang ketara dia? Adalah di bahagian, but sekarang dia dah pendek. But dia dah pendek lah. Tapi jangan pula anda ingat dia memang pendek. Dia ada ini yang boleh lipat-lipat lagi. Right? Boleh lipat-lipat. Okay, so ini keadaan dia. Jom kita tukar angle dan kita teruskan selepas ni. Okay, so kita tukar angle macam ni. Dan kalau anda lihat secara dekat ataupun anda compare dengan version ketiga AKM-47 sebelum ni, boleh dikatakan hampir ke semua part-part dia yang daripada biru dah jadi hitam. Dan kalau ikutkan daripada muzzle sampailah ke dia punya grip tu, memang sebiji sama. Cuma yang beza bat dia sahaja. So sekarang dia dah jadi bat jenis macam ni yang boleh lipat. Dia boleh lipat, anda boleh boleh macam ni. Dan di sini kalau anda nak release dia, nak tutup balik, anda kena tekan ini. Ada satu button kat sini. Okay, dan belakang dia dah sekarang dah panjang lah ni. Ni ada ni. Boleh tahan kat bahagian, panggil apa? Dada anda. Dan di bahagian bawah ni dia ada satu ni rubber. Rubber yang mudah tanggal. Tengok dia macam mudah tertanggal lah ni. So anda pakailah glue untuk matikan dia. Getah ni untuk apa? Getah ni untuk ni. Nampak? Di sini. Ni. Dia untuk anda tahan lah daripada tidak terkores dia punya handguard yang ni. So difahamkan model ni ada yang memang betul-betul kayu. Ini sekadar design . Dia memang daripada ABS plastik. Memang model ni ada yang kayu, artinya dia punya pemegang handguard ni kayu dan grip ni kayu. Memang betul-betul kayu punya. Okay, dia berbuat daripada kayu. Alright,
seikutnya dia punya FPS, dia punya gear set memang nylon, dia punya inner barrel memang acrylic, dan di sini ya. Yang sebelum ni V3 kita lupa nak bagi tahu, dan di sini. Kalau anda tengok di sini, anda boleh nampak gear dia. Gear dia memang gear set metal lah, bukan nylon. Yang V3 pun memang macam tu. Anda boleh tengok di sini saja. Artinya anda boleh tengok di sini saja, anda dah boleh nampak dia punya gear set tu metal ke nylon. Kalau nylon dia memang putih. Ni, nampak di celah ni. Tak nampak sangat, tapi memang tu metal lah. So ini pun memang metal. Okay, kita try sikit dan selepas tu kita buat FPS testing dan selesailah. Okay, sebelum kita buat apa-apa, kita timbang dulu. So dengan sekali mag lah. Mag dia memang sama, semua AK sama. Masukkan daripada bahagian kiri dulu dan klik macam ni. Alright, ini kita letak tepi lah. Alright, timbang sikit. Timbang. Okay, jumlah berat dia 1.6 sebelum masuk bateri lah. 1.6 kilo. Dan panjang dia sebelum bat tu dipanjangkan ataupun dikeluarkan, sebelum jenis lipat, bat jenis lipat tu dikeluarkan, dia punya kepanjangan 65 cm. Dan ini ada kebaikan lah. Kalau anda masuk, dah masuk max sekalipun, anda nak keluarkan dia pun boleh, nampak? Boleh je, dia ngam-ngam. Anda boleh lipat tanpa keluarkan mag, ataupun anda boleh extendkan dia tanpa keluarkan mag. Okay, dah jadi panjang pula macam ni. Tadi tu 65, so sekarang kita tengok macam ni lah. 65 dah jadi berapa? 65 dah jadi 90 cm. Kalau bat dia lah, ni dah keluarkan kong, jadi kita panggil bat lah 90 cm. Part ni saja dah 25-26 cm. Ha, betul lah tu. Okay, panjang sangat. Tekan yang ni, masukkan balik. Okay, so kita test kit dia punya ni dengan bateri, dan lepas tu kita pergi kepada FPS lah. Kita akan test menggunakan 11 volt juga. Ini adalah Samurai battery sebab ini memang dah di upgrade kepada metal gear set lah. So memang boleh pakai 11. Cuma Samurai ni panjang lah, tak muat kat sini. Kena cari battery yang pendek sikit lah. Alright. Sama sebelum model yang sebelum ini, tapi ini dah kacau lah dia. Ha, ada satu kelemahan sikit. Kalau bat ni ada kat sini, dia tak boleh nak apa? Ini susah sikit nak tolak. Kena ke belakang dulu baru mudah nak tolak fire selector dia. So dah masukkan mag, kena tarik charging dan boleh tembak. Okay, semi. Memang respon trigger dia baguslah. Okay, jom kita ke FPS testing pula. Okay, hi. So kita dah berada di sini. So wire dia memang tertongging-tongging macam ni. Gearbox saya dah masukkan dalam mag. Memang kita menggunakan 7-8mm gearbox seperti biasa. Dan dia memang tak ada mag prime lah. So kita kena tembak dulu. Alright, sudah. Kita seru Mr. Ace. Mr. Ace. Okay, Mr. Ace dah ready. Jom kita mulakan tengok perbezaan dia, ada ke tak perbezaan dia dengan AKM-47 sebelum ini. Ini AKS-47 ya.
Alright, jom kita test eh. Dengan Samurai battery 11V. Sekarang kosong. 235. 253. 247. 259. Ini jauh lebih kuat daripada AKM ah, 47, sebab tu tak sampai 200 pun. 267 macam hebat lah. 243. 232. 252. 249. 246. Average 25 lah. Right, kita try auto pula. Okay, tengok rate of fire dia. Okay, so dapat dalam 14 biji satu saat. Dan dalam 241 kita tengok, kita try tengok average dia. Average 249, artinya 250 lah. So maybe yang ni spring lebih kuat ataupun jauh bore saya lebih bagus daripada AKM testing sebelum ni. That's why dia dapat result macam ni. Alright, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi selepas ini. Okay, so selepas ujian FPS tadi, rasa macam ni lagi best daripada AKM kan. Sebenarnya saya rasa AKM 47 yang V3 pun dia sama, patut performance dia sama. Cuma maybe hari tu saya punya jailbore dah kecut sikit. So hari ni saya pakai yang jailbore baru rendam. So dia dapat dalam 2425, 240, 250 FPS. Di mana rasa lebih orang kata menarik lah, lebih impressive. Kerana dengan blowback yang kuat, laju, trigger sensitif, lepas tu dengan FPS yang tinggi, so tak payah nak fikirkan nak upgrade lagi. Apa yang anda perlu fikirkan, maybe dapatkan satu hop up yang sesuai untuk dia. So dah memang ready, good to go. Kalau anda nak lebih ada perasaan di tangan ataupun feel yang lebih bagus, try dapatkan model yang bahagian handguard ni dengan grip dia ni daripada kayu, kayu yang betul. Sekarang ni memang dia design saja kayu, dia memang daripada plastik. So untuk model AK yang ada blowback yang kuat macam ni, memang rating dia 8.5 lah saya bagi. Dan memang adalah antara banyak-banyak AK yang ada di pasaran, memang inilah AK Geo Blaster yang memang paling top lah sekarang. Dengan dia punya design macam pendek kan, you nak pendek pun boleh, nak panjangkan dia pun boleh. Memang menarik lah. Macam ni, tengok dia terkeluar ni. So ni tak, gamkan lah, gamkan. Matikan dia kat sini, artinya gluekan dia lah. Okay, so saya rasa video sampai di sini saja. Kepada anda yang baru saja mengikuti channel kami, jangan lupa untuk subscribe kepada channel kami untuk mendapatkan lebih banyak info dan lebih banyak maklumat lah berkenaan dengan Geo Blaster. Dan untuk maklumat pembelian, memang di bawah description lah. Sentiasa ingat, di bawah setiap video kami ada description ataupun deskripsi yang menyatakan cara menghubungi kami ataupun tempat di mana anda boleh mendapatkan blaster-blaster kami. Alright, sampai di sini video pada kali ini. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.